Salam sejahtera dan selamat bertemu kembali dalam rancangan E-Tuition. Tajuk kita pada hari ini ialah pemerintahan tentera Jepun di Tanah Melayu. Pendudukan Jepun di Tanah Melayu telah berlanjutan selama tiga setengah tahun iaitu dari 15 Februari 1942 hingga 12 September 1945. Pendudukan Jepun telah membawa perubahan dalam gerakan nasionalisme di negara kita dengan menyemerakan lagi semangat kebangsaan di kalangan rakyat. Pemerintahan Jepun di Tanah Melayu juga adalah bercorak tentera. Sekarang marilah kita lihat akan kedatangan Jepun. Jepun bangkit sebagai sebuah kuasa imperialis apabila Maharaja Mikado Meiji menaiki tahta pada tahun 1868 dan kuasa Shogun dikembalikan semula kepada Maharaja. Jepun diperintah oleh Maharaja Mikado Meiji dari 1868 hingga 1912. Dan dalam era Meiji ini, Jepun mengalami zaman pemodenan sehingga berjaya menjadi sebuah kuasa besar dunia. Maharaja Meiji telah melancarkan pemulihan Meiji yang memberi penekanan terhadap pemodenan dan perindustrian dalam jangka masa 30 tahun. Baginda menjadikan negara-negara barat sebagai model untuk memajukan Jepun. Jepun telah meluaskan kuasa di China bertujuan memasarkan hasil industri dan dianggap sebagai kuasa besar setelah berjaya dalam perang Rusia-Jepun 1905 dan berjaya memodenkan Jepun dalam tempoh 30 tahun faktor peluasan kuasa Jepun. Pertama, faktor masalah ekonomi Jepun. Penduduk Jepun telah bertambah menyebabkan tanah pertanian kurang. Selain dari itu, Jepun memerlukan bahan mentah untuk industri seperti petroleum, biji timah dan getah. Jepun juga memerlukan suatu kawasan baru untuk pasaran hasil industri. Sekarang marilah kita lihat faktor sekatan ekonomi pula. Amerika Syarikat telah mengenakan sekatan ekonomi kerana Jepun telah menguasai China. China dikuasai oleh Jepun melalui perang China Jepun kedua tahun 1937. Jadi, Jepun bertindak balas menyerang Asia Tenggara untuk membebaskan diri. Dan serangan telah diketuai oleh Jeneral Tojo. Pada tahun 1936, Jepun telah dikuasai oleh pemerintahan tentera. Dan pada tahun 1941, Jeneral Tojo telah menjadi perdana menteri Jepun. Beliau telah berjaya mengusir semua kuasa barat di Asia Tenggara. Sekarang marilah kita lihat langkah-langkah awal Jepun untuk menguasai Tanah Melayu melalui propaganda sebelum menyerang tanah Melayu, Jepun menggunakan propaganda untuk pengaruhi penduduk tempatan melalui slogan Asia untuk orang Asia yang bermaksud negara Asia hanyalah untuk orang Asia dan kuasa barat tidak berhak ke atas negara Asia. Selain dari itu, Jepun juga menggunakan slogan Semangat Asia yang bermaksud Negara Asia mempunyai kebolehan dan kekuatan untuk menghadapi sesuatu cabaran. Slogan-slogan tersebut berunsur anti-penjajah barat dan banyak menunjulkan imej Jepun sebagai pembela negara-negara di timur. Satu lagi rancangan, kawasan kesemakmuran bersama Asia Timur Raya dilaung-laungkan oleh Jepun. Ini bermaksud, untuk mewujudkan zon ekonomi yang meliputi kawasan dari Manchuria, China ke Australia dan dari Lautan Pasifik hingga ke Teluk Benggala, India. Selain dari itu, propaganda-propaganda begini disiarkan melalui Akhbar Jepun, The Shonan Times dan Fajar Asia. Propaganda Jepun ini begitu berkesan sehingga kehadiran tentera Jepun di negara kita tidak begitu dirasakan sebagai penjajah baru menggantikan British. Perkara ini memberi pengajaran kepada kita bahawa slogan-slogan yang bermotivasi perlu dalam menjayakan sesuatu rancangan atau matlamat. Walaupun begitu, sebagai rakyat yang bertanggungjawab kita harus berwaspada terhadap propaganda dari luar. Kita juga dapat beberapa nilai-nilai patriotisme di sini. Seperti berhati-hati terhadap propaganda dari luar. Sekarang marilah kita lihat kemarahan tentera Jepun di tanah Melayu. Kemarahan tentera Jepun memperlihatkan penggunaan jalan udara, laut dan darat melalui kawasan utara di Thailand. Tentera Jepun telah mendarat serentak di Singora dan Patani Thailand pada 8 Disember 1941. Tentera Jepun kemudian terus mara ke Jetrah Kedah dan berpecah kepada dua. Satu pasukan pergi ke Pulau Pinang dan terus mara ke selatan melalui pesisiran pantai barat. Satu pasukan lagi pula mengikut jalan berdarat menuju bandar-bandar utama di negeri-negeri pantai barat. Tentera Jepun sebenarnya mendarat pada 8 Disember 1941 yang juga merupakan detik rasmi permulaan perang Pasifik. Pertempuran ini sebenarnya adalah sejam lebih awal daripada serangan tentera Jepun ke atas Pearl Harbor Hawaii. Selepas itulah tentera Jepun telah mara ke selatan mengikut jalan darat di negeri-negeri pantai timur. Selain dari itu, melalui kawasan Sarawak dan Sabah pula. Tentera Jepun telah mendarat di Miri dari Kamran, Vietnam pada 16 Disember 1941. Dan Miri sebenarnya menjadi sasaran pertama kerana bandar ini kaya dengan sumber petroleum. Selepas itu, Jepun berpecah kepada dua pasukan. Satu pasukan mara ke Kuching dan Sibu. Manakala, pasukan kedua pula mara ke Sabah melalui Labuan dan Sandakan. Kemudian, mereka mara ke kawasan pesisiran pantai kedua-dua negeri, terutama di bandar-bandar besar. Dan yang menghairankan, tiada apa-apa tentangan sengit terhadap kemarahan tentera Jepun di Sarawak dan sabar. Tajuk kita pada hari ini ialah cara dan kesan kemarahan tentera Jepun di tanah Melayu dan faktor kejayaan Jepun. Mula-mula marilah kita lihat cara kemarahan tentera Jepun menggunakan kapal terbang perang kapal terbang perang digunakan oleh tentera Jepun untuk menyerang tentera British di Tanah Melayu kapal ini adalah sebagai pelindung kepada tentera darat Jepun menggunakan kereta kebal penggempur dengan menggunakannya Jepun berjaya memaksa tentera British berundur Jepun juga telah menggunakan kereta kebal kecil dan ringan yang lebih mudah dikendalikan. Menggunakan bot. Bot digunakan untuk mendaratkan tenteranya dari kapal perang yang sukar berlabuh di pantai. Menggunakan basikal. Tujuannya adalah untuk mempercepatkan perjalanan tanpa disedari pihak British. Basikal mudah untuk melalui jalan sempit. Sekarang marilah kita lihat kesan kemaraan tentera di Tanah Melayu. Tentera Jepun berjaya menguasai Tanah Melayu dalam masa 10 minggu, iaitu sebulan lebih awal daripada jangkaan mereka sendiri. Pada 15 Februari 1942, Tanah Melayu dan Singapura jatuh ke tangan Jepun. Lieutenant General A.E. Percival Menyerah diri kepada Lieutenant General Yamashita Tomoyuki yang dikenali sebagai Harimau Melaya di Singapura. Jepun menggunakan strategi peperangan yang baik, terutama kegiatan perisikan Jepun yang berkesan dengan menyamar sebagai tukang gunting rambut, penari beca, pelancong dan sebagainya. Banyak berlaku kemusnahan. Kemusnahan berlaku pada infrastruktur ekonomi dan bangunan. Bangunan-bangunan banyak yang musnah akibat tembakan tentera Jepun. British juga telah menggunakan taktik bumi hangus. British telah memusnahkan jalan raya, ladang-ladang, jambatan, jalan kereta api dan kawasan pelubungan semasa mereka berundur dari tanah Melayu. Contoh kemusnahan ialah jambatan Wilmot di Kuala Kerai, Kelantan. Dan bangunan Museum Selangor. Di Sarawak, British membakar telaga minyak di Miri dan memusnahkan dokumen-dokumen kerajaan. Tujuan kemusnahan ini adalah untuk melengah-lengahkan kemarahan tentera Jepun dan melumpuhkan ekonomi supaya Jepun tidak dapat memanfaatkan sumber-sumber yang ada. Kemusnahan akibat peperangan ini telah menggagalkan matlamat imperialisme Jepun di negara kita. Jepun gagal menguasai bahan mentah Tanah Melayu. Tindakan British berjaya menggagalkan usaha Jepun untuk menguasai bahan mentah negara. Kelemahan tentera British di Tanah Melayu. Tentera British yang terdiri daripada askar-askar India Gurkha, Australia dan British tidak mampu menyekat kemarahan tentera Jepun. Mereka terpaksa berundur ke selatan kerana bandar-bandar utama dari utara ke selatan jatuh satu persatu ke tangan tentera Jepun. Tentera British juga tidak berhasrat untuk mempertahankan tanah Melayu dengan bersungguh-sungguh kecuali Singapura. British menumpukan perhatian untuk mempertahankan negara Britain daripada serangan tentera paksi di Eropah. Sebaliknya, Regimen Askar Melayu Pimpinan Lieutenant Adnan berjuang bermati-matian mempertahankan tanah Melayu. Beliau menunjukkan semangat juang yang tinggi dalam mempertahankan tanah Melayu dan terkorban semasa memimpin kubu pertahanan di Bukit Gap, Singapura. Iktibarnya, peristiwa kejatuhan tanah Melayu ke tangan tentera Jepun memberi iktibar kepada kita bahawa kita tidak boleh mengharapkan kuasa asing untuk mempertahankan tanah air kita sendiri. Dan nilai patriotisme yang dapat kita lihat tidak mengharapkan kuasa asing untuk mempertahankan negara sendiri. Rela berkorban nyawa demi mempertahankan tanah air. Sekarang mulailah kita lihat faktor-faktor kejayaan Jepun mengalahkan British di tanah Melayu. Perancangan awal perang. Jepun telah menggunakan propaganda untuk memenangi hati dan mendapatkan kerjasama penduduk Tanah Melayu. Jepun telah menjalankan aktiviti perisikan di Tanah Melayu seperti menyamar sebagai tukang gambar, pekedai dobi untuk mendapatkan maklumat bagi memudahkan serangan. Kelengkapan Perang Tentera Jepun Jepun telah menggunakan banyak kapal terbang